Uci pakat 3 juara. Thank you, bang. Eh, bocot. Assalamualaikum. Assalam. Abang, saya minta abang. Apa itu? Wahai wanita. Wanita yang berada. Berada mana? Di seluruh dunia. Okey, nama saya Kamarul. Kawan-kawan saya panggil Roll. Rock and Roll. Nama saya Putra. Saya berasal daripada Kuala Lumpur. Hai, nama saya Kamil. Saya berasal daripada Gombak. Okay, kalau kat Malaysia ni, suara lu macam siapa? Macam Awi, bang. Dan saya nak menyanyikan lagu Anwar Zain yang bertajuk Kabadian Cinta. Kau main delay sekali, ya? Kena ada delay tu. Sebab Anwar Zain suka di-delay, kan? Tak payah nak bagi-bagi ucapan, nyanyi. Okey, satu lagu Awi yang belah belakang sana. Lagu Awi satu. Layangan pesona mu bagai sutera, bagai sutera hiasan. Lupa. Tak. Lupa, bang. Kalau lupa, buat apa kau datang? Lagu lain tak, boleh tak? Lagu lain. Tak, kau lupa, buat apa kau nak datang? Saya tadi ingat. Masa bila nampak muka Pangah, asal, macam, nampak muka Pangah terus macam, alamak, terus tak boleh dengan Istina Liza. Mungkin SMS Halim tak, kot. Tak, kau nak datang audition, kau kena prepare lah. Awe! Oh, tiap hari ku merayau, hujan panas tak ku hirau. Jumpa teman tepi jalan, ku meronda berbatu-batu. Untuk cara awak menyanyi ni, saya rasa awak tak perlukan 3 juara. Habis? Awak perlukan tiada juara. Tiada juara? Yes. Sebab keputusan awak yang buat sendiri. Oh, macam tu, sayalah juara. Terima kasih semua, sayalah juara di sini. Okey, dek, terima kasih. Sama. Selamat mencuba lagi. Kita jumpa lagi lain kali. Di minggu hadapan, waktu yang sama. Belum lagi. Sekarang sudah masuknya waktu azan. Nanti lu, kau balik dulu, kau cuci rambut dulu. Okey. Besok datang balik ke? Cuma besok datang balik? Kalau datang balik esok, agaknya dapat dah, bang? Kalau senonoh, kita ambil lah. Okey, kalau handsome macam Izu Islam, okey tak? Izu Islam, eh? Izu Islam. Orang kata muka saya macam Izu Islam juga, bang. Betul tak, kau datang sini buang masa je. Tak, lenggok pun tak ada. Suara pun tak apa-apa. Kan, macam mana kau boleh datang sini, datang audition ni? At least kau prepare lah, kau tahu. Liri pun kau tak dapat. Kau ingat apa? Ni untuk TV3 ni. Besar satu negara nak tengok ni. Kalau macam ni nak tengok, kau nak buat apa? Okey, bukan senang nak uji bakat. Yang penting korang kena jadi diri sendiri. Nak jadi juara? Datanglah uji bakat. Yang penting apa? Yang sedang-sedang saja. Yang sedang.